Pemain Liga Perdana Inggeris, Bournemouth, Joseph Tavernier, pemain sayap warisan. Seorang lagi pemain berdarah warisan berjaya ditemui, pemain sayap Liga Perdana Inggeris, AFC Bournemouth, Joseph Tavernier dilaporkan mempunyai pertalian darah dengan Malaysia. Pemain berusia 25 tahun itu bermain di posisi sayap kiri mempunyai pertalian darah melalui datuk sebelah ibunya yang membuka peluang untuk beliau beraksi bersama skuad Harimau Malaya. Beliau juga merupakan pemain utama buat skuad AFC Bournemouth dengan 19 penampilan musim ini dengan 2 jaringan berhasil dihasil serta 4 bantuan gol. Beliau juga merupakan bekas pemain England bawah 20 tahun yang memulakan karier bola sepaknya bersama Middlesbrough. Seorang lagi pemain kacukan berkelas A yang seharusnya diserap ke dalam skuad kebangsaan dengan usia yang masih muda mencerahkan peluang skuad Harimau Malaya melangkah lebih jauh di peringkat antarabangsa. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.